Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia casing bajet dari Deepcool iaitu Deepcool Matrexx 40 yang harga dia hanya RM149 Malaysia. Based on experience saya pasang hardware ke dalam casing ni, saya yakin ini antara casing yang berbaloi untuk anda beli pada tahun 2021. Dia masih lagi dalam kategori casing bajet lah. So anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Dalam video kali ni saya nak review Deepcool Matrexx 40, tapi sebelum tu jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom. Salah satu benda yang saya nak puji dekat Matrexx 40 ni, walaupun dia casing yang saya consider dia kecil, dia untuk motherboard yang bersaiz M80X, tapi tak apa, kita cerita tentang dia punya design dulu. So, design untuk Matrexx 40 ni bagi saya simple je, tapi dia ada identiti dia yang tersendiri. Kalau kita tengok dekat front panel, lubang-lubang ventilation ni ada corak-corak yang unik dengan design jenis grill. I/O front panel ada dekat bahagian atas. Dia tak bersambung dengan front panel. Ada power button USB 2.0 Type A, lepas tu ada combo audio jack, ada USB 3.0 Type A dan juga reset button. Lengkap lah bagi saya. Dan dekat belakang dia tu ada satu magnetic filter yang lebih besar dari fan 280mm. Build quality untuk Matrexx 40 ni, dia tak adalah kita cakap padu macam Fractal Design, NZST, Fantex. Sebab dia punya harga pun kita kata harga yang bajet lah. Tapi kalau kita ketuk kan, dia tak adalah rasa macam tin kosong. Dia punya value tu sebenarnya lebih dari harga RM149 Malaysia. Okey, saya nak sambung apa yang saya nak cerita tadi kan. Saya nak puji Matrexx 40 ni, walaupun dia satu casing untuk motherboard yang bersaiz M80X yang kecil, biasanya kita tak boleh masukkan banyak perkakasan ke dalam casing tu. Tapi untuk Matrexx 40 ni, dalam dia ni sangat-sangat luas. Bayangkan, kita boleh masukkan grafik card yang panjang dia 350mm. Even dekat front panel tu kita dah pasang fan, masih ada space tu. Sekarang saya pasang Sapphire Nitro Plus RX6700 XT dan anda boleh tengok masih ada ruang di bahagian hadapan. Walhal RX6700 XT ni consider panjang dah, 330mm. Sama juga dengan space antara top panel dengan heatsink motherboard tu luas. So kita boleh masukkan radiator dan fan yang macam saya buat sekarang lah. Untuk pengetahuan anda, liquid cooler yang saya guna dalam video kali ni ialah dari Deepcool juga, iaitu Deepcool Max L240 ARGB. Okey, untuk fan pula dekat depan tu, dekat front panel tu, kita boleh mount 3 biji fan, yang mana saya mount Deepcool CF120 Plus yang support ARGB juga. Dan dekat atas kita boleh pasang 2 fan 120mm ataupun 140mm. Belakang dia ada satu exhaust fan yang mana dia dah datang dengan percuma. Cuma dia punya model tu bukanlah yang berkualiti sangatlah. Untuk storage, dekat depan kita boleh mount satu biji SSD 2.5 inci untuk kita show off. Belakang motherboard tray kita boleh pasang satu biji lagi dan dia datang dengan satu hard disk cache, yang mana di dalam hard disk cache tu kita boleh muat 2 biji hard disk 3.5 inci. Dan salah satu USP, unique sales point untuk Matrexx 40 ni, dia ada satu part yang mana kita boleh letak GPU bracket untuk pegang kita punya graphic card supaya tak sagging lah. Tapi dalam plastik ni, dia tak bagi kepada user GPU bracket tu. Aneh. Okey, tentang kabel management pula, saya boleh kata dia punya lubang-lubang laluan kabel tu lengkap, tapi dia tak datang dengan rubber grommet. Sebenarnya sesuai lah dengan harga RM149 tu. Tak ada benda yang kita boleh komplain sangat. Dan saya suka dengan cara Deepcool bagi hook untuk kita ikat kabel belakang motherboard tray ni. Instead of yang biasa kita jumpa menegak keluar macam tu, dia bagi kepada kita jenis melintang ke tepi. So senanglah untuk kita masukkan kabel tight. Untuk airflow memang tak ada masalah lah. First kali, space dekat bawah tu, antara dia punya kaki dan juga dia punya casing tu agak tinggi. Jadi ada ventilation dekat bawah tu. Kemudian dia punya front panel pun bukan jenis tertutup rapi. Dia ada lubang-lubang untuk udara keluar masuk. Settle. So
Pada harga RM149 ni, saya yakin yang Deepcool Matrexx 40 ni antara PC case bajet yang berbaloi untuk kita beli. In case kita nak buat satu gaming PC bajet lah. Siapa-siapa yang dah biasa dalam PC build arena ni, dia tahu kalau nak buat PC gaming budget, memang kita kena pakai motherboard yang bersaiz M80X. Kalau kita pakai motherboard yang bersaiz biasa ATX tu, harga dia akan jadi sedikit tinggi. Kalau kita pakai motherboard yang bersaiz kecil ITX tu, harga dia melampau tinggi lah. Let's say anda nak buat PC gaming budget, tapi anda tak tahu apa hardware yang anda perlu masukkan dalam Deepcool Matrexx 40 ni. Saya sediakan list dalam ruangan description box below. Saya punya suggestion lah. Maybe anda boleh tengok dekat bawah tu sesuai tak dengan anda punya bajet. Apa-apa pun, terima kasih kerana menonton. Berabah. Jumpa lagi.